kepada Allah dalam suasana pagi yang keheningan dan penuh keberkatan ini. Kita masih lagi diberikan nikmat kehidupan, rezeki yang bertambah, kesihatan yang makin baik. Dengan nikmat itulah kita yakin insya-Allah kita hidup dalam keadaan penuh dengan keinsafan dan kesedaran dan akan meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga dengan ketenangan waktu yang sebegini berkat akan dapat menambah kali keimanan kita kepadanya. Dan pada pagi ini kita akan berbicara tentang iman yang sempurna, yang memang menjadi paksi yang penting dalam kehidupan seorang yang beriman kepada Allah SWT. Dan kita akan berbincang bagaimana kita menjana iman sempurna mengikut kacamata agama kita yang indah ini, insya-Allah. Alhamdulillah. Dalam kesempatan di pagi yang tenang ini, kita ingin berbicara dari hati ke hati dalam kerangka untuk menjana peradaban hidup yang benar-benar memantapkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, tanpa kompromi sebenarnya, hidup ini adalah amanah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila hidup ini merupakan amanah, maka yang paling utama ialah amanah ini kita akan kembalikan semula kepada Allah. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Itulah proses amanah kita. Pokok, bukit, bukau, gunung gadang tak sanggup mikul amanah ini, tapi manusia mikulnya. Persoalan saya sekarang dengan tuan-tuan ialah amanah bagaimana kita dengan kehidupan ini. Antara amanah ialah menjana keimanan yang mantap kepada Allah, menjana iman yang benar-benar berwibawa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam bahasa mudah, iman yang sempurna. Iman, tuan-tuan, suatu perkataan yang cukup lunak untuk disebut, tetapi suatu hakikat yang payah untuk kita laksanakan. Sebab itulah iman suatu proses ke arah membina kehidupan yang benar-benar diradai oleh Allah Subhanahu wa taala. Para ulama kita berpendapat bahawa iman satu proses yang akan memperkasakan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah dalam hidup kita mesti percayakan rukun iman. Rukun iman di antara ialah percayakan Allah. Dalam maksud kita yakin terhadap kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Percayakan para malaikat, percayakan rasul-rasul, percayakan kitab, percayakan hari akhirat, percayakan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Proses ini merupakan proses yang perlu diperkasakan dalam satu dua keadaan. Antara ialah dengan amalan. Yang kedua, dengan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah, kalau kita tinjau kita lihat sejenak apa dikatakan iman itu. Dalam proses iman itu, kata ulama ialah al-qawlu bil lisan, ucapan dengan lidah. Wa tasdiqu bil qalbi, dan kita membenar dengan hati. Yang ketiga, wal amalu bil arkan, kita melaksanakan dengan anggota badan kita. Dengan kekuatan yang Allah beri kepada kita, tangan, kaki dan segala-galanya. Artinya tuan-tuan, kalau kita dapat rumuskan bahawa proses membina iman ini berlaku dalam tiga keadaan. Pertama, melalui ucapan lidah. Lidah yang betul. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Lidah kita basah dengan ungkapan-ungkapan besarkan Allah. Allah Maha Esa. Tidak ada Tuhan yang lain kecuali Allah yang Maha Esa. Allah sahajalah satu-satunya Tuhan kita yang Maha Berkuasa, yang Maha Esa. Yang kedua, proses melalui keyakinan kita dengan anggota badan kita sendiri. Dalam maksud kita menjana kehidupan kita berasas kepada keimanan yang betul-betul mantap kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah proses yang kita nak jana, yang kita nak bangun, kita nak bina, dan itulah keyakinan kita sebenarnya. Sebab tuan-tuan dan rahmat Allah sekalian, kalau kita tak bina keyakinan berasas kepada keimanan betul, kita bimbang, iman kita merudum, iman kita lemah, iman kita malap. Bila iman malap, maka segala-galanya akan hilang daripada kehidupan kita. Sebab iman ni, kalau kita sebut dalam bahasa mudah, ibarat cahaya. Kalau kita buka suis lampu, cahaya itu akan memancar, akan menampakkan apa yang ada di depan kita. Tapi cuma padamkan lampu, apa kita nampak? Kegelapan. Macam iman. Iman satu cahaya, memandu kita, tapi tanpa iman kita hidup dalam kegelapan jahiliah, akan merosakkan akhlak, moral, sikap dan segala-galanya. Satu yang keduanya ialah kita mesti yakin dengan hati kita, meletak keyakinan yang mutlak kepada Allah. Allah itu Maha Esa, Maha Perkasa.
Dan yang ketiga, terjemah kepada itu ialah al-amalu bil arkan. Laksanakan dengan anggota badan kita. Sebab dalam kehidupan beriman ini, dalam kita nak menjadi iman sempurna, kita tahu menggunakan segala-gala milik Allah dengan cara betul. Tangan digunakan di tempat yang betul. Mata melihat perkara yang benar, benda-benda yang boleh merangsang keimanan, ketakwaan. Kaki kita melangkah ke tempat yang Allah redha, tidak ke tempat yang Allah tidak redai, yang boleh menjahanamkan agama dan akhirat kita. Sebab itulah maka proses ketiga inilah satu proses yang akan memandu kehidupan kita. Dalam maksud bahasanya, kata ulama, ialah taqwiyatul iman wa tajdiduh. Kita memperkasa keimanan dan kita memperbarui keimanan kita. Saya nak tinjau satu perkara tuan-tuan di sini ya. Kita bercakap tentang soal keimanan. Tapi kita percaya ke tidak, ada satu elemen yang kita mesti fahami dalam konteks kita nak membina keimanan ini ialah apakah yang kita faham tentang proses membina iman ini. Sebab iman ini satu proses kita kena bina daripada satu tahap ke tahap yang lain. Sebab iman kita tuan-tuan boleh jadi yang yanqus wa yazid. Dalam maksud iman kita boleh berkurangan dan boleh bertambah. Iman kita dia tak mati. Boleh berkurang dengan sebab kita buat kesalahan, dosa kepada Allah. Dan boleh jadi kita bertambah iman dengan sebab kita buat apa yang Allah redha, yang Allah suka. Artinya, kurang dengan sebab kita buat dosa dan kesalahan. Dan iman bertambah bila mana kita melakukan amal-amal yang diredha Allah SWT. Jadi, itulah hakikat iman kita. Dia hidup, boleh kurang, boleh bertambah. Dan kita akan kembali seketika nanti, kita akan bincangkan tajuk ini demi ke arah kebaikan kita bersama. InsyaAllah. Alhamdulillah, kita bertemu dalam kesempatan di awal pagi ini dan kita masih berbicara tentang topik yang penting, iaitulah iman yang sempurna. Tuan-tuan, puan-puan, iman adalah nadi kehidupan kita. Dan iman mesti dibentuk dan dibina. Sebab iman suatu kehidupan. Iman boleh bertambah dengan amal yang salah, boleh berkurang dengan amal yang bersifat keburukan dan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Persoalan kitanya ialah bagaimana kita menjana iman yang sempurna. Mau tidak mahu tuan-tuan, kita mesti ingati bahawa iman akan dapat dijana dengan amal yang salih kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Quranul Karim betapa banyak ayat suci Al-Quran Allah sebut kepada kita, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. Allah menyuruh kita supaya bersegera ke arah keampunan Tuhannya. Sebab mengikut pandangan Al-Qardawi, dengan katanya bahawa di dalam kita menjana keimanan yang sempurna, ia bermula dengan sifat memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan saya nak pertegaskan bahawa memohon keampunan adalah suatu proses untuk membina keimanan kita. Sebab keampunan itu dalam maksud kita kembali kepada kebenaran. At-taubatu hiya ruju' ila al-haq. Taubat itu pada kita kembali kepada kebenaran. Artinya orang yang beriman, dia akan menjana hidupnya ke arah mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Dalam maksud saya bahawa dalam kita nak membina proses menjadi iman yang sejati ini, kita mesti dekati Allah Subhanahu wa taala. Jangan jauhi Allah Subhanahu wa taala. Sebab bila mana kita dekati Allah, maka Allah akan memberikan kita nikmat rezeki yang melimpah ruah. Kita akan bertaqarrub kepada Allah dalam maksud mendekatinya dalam keadaan memohon segalanya. Kita dalam salat, tidakkah kita berdoa kepadanya? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya engkau kami sembah dan engkau saja kami mohon pertolongan. Isti'anah. Dan masih sama kita minta daripada Allah jalan-jalan yang boleh membawa kepada keimanan yang betul, keselamatan yang benar, iaitulah ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan kami Allah jalan yang lurus, jalan yang betul, jalan yang boleh menyelamatkan kami daripada siksaan neraka Allah Subhanahu wa taala. Yusuf Al-Qardawi berkata bahawa bila mana kita mampu menjana kekuatan iman berasaskan perasaan tadi, ia akan dapat memberikan kita kekuatan demi kekuatan. Akan memberikan kita kekuatan yang benar-benar memberikan kita jalan yang boleh membawa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagai contoh yang mudah tuan-tuan, kalau kita bercakap tentang ihdinas siratal mustaqim, ya Tuhan kami, tunjukkan kami jalan lurus. Dalam maksud kita minta Allah tunjukkan kami jalan keimanan, jalan Islam, jalan taqwa, jalan syurga, jalan kebaikan, jalan para alim. Itulah jalan keimanan kita. Sebab kita dalam hidup kita nak melalui jalan-jalan yang pernah diteruskan oleh ulama kita, para alim ulama kita, para nabi-nabi kita, rasul-rasul kita. Sebab itulah dalam hal ini
Bila mana kita nak membina iman yang sempurna, kita mesti berfaksi di atas keimanan yang benar-benar membulatkan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Prosesnya bukan senang. Prosesnya adalah proses yang berasas kepada hidayah Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah dalam hal ini ada ulama kita bincang antara keimanan hidayah dia suatu perkara yang mesti berkait rapat. Hidayah suatu nikmat yang boleh menjana keimanan, dan keimanan suatu benda yang boleh membawa kepada hidayah Allah Subhanahu wa taala. Sambil contoh yang mudah, kita nak berubah sikap watak, kita tidak boleh menjana keimanan kalau kita tak cari hidayah Allah. Sebab itulah carilah kebenaran di mana-mana, cari ilmu di mana-mana. Sampai kata ulama kita, utlubul ilma, tuntut ilmu walau kunta, di mana engkau berada. Dalam maksud ilmu berada di mana-mana, sebab kita cari hidayah Allah SWT. Saya fokuskan begini tuan-tuan ya, sebab kita mesti fahami dan kita mesti memahami hakikat ini. Sebab iman ini saya sebutkan tadi, dia tidak mati, dia hidup. Artinya bila mana kita nak mencari sesuatu yang baik, kita kena cari. Tetapi kalau kita nak cari kita juga cari, iman kita akan mati. Sebab itulah maka iman boleh meningkat sebab kita buat amal yang salah, dan iman boleh mati sebab kita buat amal-amal yang dikeji oleh agama. Persoalannya sekarang mudah saja bagi kita nak menjana. Sebutkan tadi, pertama kita istighfar Allah banyak-banyak. Yang kedua, kita mesti bertasbih, bertahmid, memuja-muji Allah Subhanahu wa taala. Sebabnya dalam hidup ini persoalan tasbih, tahmid, persoalan tafakkur, ia merupakan neraca-neraca yang boleh meningkat keimanan kita. Kita bertasbih, subhanallah, lalu hati kita terasa akan kesucian Allah. Kita bertakbir, Allahu Akbar, lalu hati kita merasakan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Kita bertahmid, alhamdulillah, menampakkan kita rasa sayu dengan sifat Allah yang maha terpuji, yang amat sayang kepada hambanya. Dengan ucapan tasbih, tahmid, takbir, ia akan menjana keimanan kita. Sebab itulah kita solat, tidakkah kita sentiasa baca kalimah alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam, ar-rahmanir rahim, Tuhan yang maha pemurah, maha penyayang kepada para hambanya. Apa makna tuan-tuan? Maknanya ucapan tahmid, ucapan takbir, ucapan tasbih ialah suatu ucapan yang boleh meningkatkan tahap ratusan keimanan kita. Apalagilah dengan kita baca ucapan, kita akan merasakan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Timbul penyesalan bagi orang yang berdosa. Timbul keinsafan bagi orang yang terlanjur. Timbul ingatan kepada Allah bagi mereka yang ingat dan menebal keingatan. Ini suatu proses yang cukup indah. Dan kita tak rugi bila mana kita sentiasa bertasbih, bertahmid kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampai dalam hadis Nabi sebut, untuk menambah keimanan, kata Nabi, qulu la ilaha illallah, berkatalah kamu ucapan Allah subhanallah dan seumpamanya. Ada hadis menyatakan bahawa kalimah yang cukup ringan di bibir tetapi thaqilatan fil mizan, ringan di bibir tapi berat timbangan akhirat, iaitu kalimah subhanallah, alhamdulillah. Ucap di bibir senang tetapi timbangan cukup berat insya-Allah bila mana kita ucap kalimah-kalimah yang akan memberikan kita kekuatan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi harus kita ingat bahawa menjana keimanan adalah berteraskan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Pepatah mengatakan bahawa kalau nak seribu daya, tak nak seribu dalih. Kita kembali seketika nanti, kita bincang apa yang telah kita bicarakan, insya-Allah. Bincangan kita masih berkisar tentang iman yang sempurna. Merupakan suatu perbincangan yang sebenarnya menyentuh hati perasaan kita. Tuan-tuan puan-puan dirahmati Allah sekalian, iman yang sempurna dijana berasas kepada bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah kita mesti ingat dan kita mesti memahami bahawa Allah saja yang boleh berkuasa dan memang berkuasa kat diri kita masing-masing. Sebab itulah kita mesti ingat dalam perjalanan hidup ini, kita mohon kepada Allah keselamatan. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala ta'atik. Ya Allah, ya Tuhanku, tetap teguhkan hatiku di atas ketaatanku kepadamu. Kita minta Allah teguhkan keimanan kita, Allah teguhkan jiwa kita, Allah teguhkan hati nurani kita supaya sentiasa taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Satu benda yang penting ya tuan-tuan, kalau kita nak menjana keimanan yang sempurna ialah satu hari Nabi telah ingatkan kita dengan katanya, dengan sabda baginda, jaddidu imanakum, yang bermaksud perbaharuilah keimanan kamu. Kita kena baharukan iman kita. Lalu para sahabat bertanya, ya Rasulullah, kaifa nujaddidu imanana?
Bagaimana kami nak baharukan iman kami? Apa syaranya? Lalu kata Nabi, biqauli la ilaha illallah, dengan ucapan kalimah la ilaha illallah, wa bitilawatil Quranil azim, dengan baca kitab suci Al-Quranul Karim. Tuan-tuan, saya nak fokuskan sikit. Sebab kita jangan bersifat hipokrit dengan keimanan kita. Sebab kita boleh tahu, kita boleh memahami di mana keimanan kita. Sebab iman itu berada dengan kita. Kita boleh tahu di mana peringkatnya, tinggi ke rendah, lemah ataupun kuat. Kita boleh memahami. Sebab itulah kita jangan hipokrit. Kalau kita nak mencari nilai yang baik, maka cernakan hidup kita dengan amal yang soleh. Buat amal yang soleh sebanyak mungkin. Tetapi kalau kita nak matikan iman kita, kita buat amal-amal yang tidak baik. Subhanallah. Wal'iyazubillah. Justru Nabi sebut kepada kita, tolong baharukan iman kamu. Artinya tuan-tuan, iman satu proses kita mesti sentiasa perbaharuinya. Berikan nyawa, suntikan. Maka sebesar-besar suntikan iman, kata Imam Ghazali, ialah dengan amal yang salah. Itulah sebesar-besar nyawa kepada iman yang hidup, itu amal yang salah. Kerana iman yang salah, amal yang salah merupakan nyawa kepada iman yang hidup. Tetapi amal yang buruk, amal yang keji adalah merupakan nyawa kepada iman yang mati. Justru kita boleh faham dalam hal ini siapa kita. Oleh itulah maka dalam Al-Quranul Karim Allah sebut secara terang nyata kepada kita, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Barang siapa yang ingin bertemu Allah, bertemu Tuhannya di satu ketika nanti, kata Allah, falyamal amalan salihan, hendaklah kamu beramal amal yang salih dan tidak syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab iman itu tuan-tuan, kita nak kena jana, kita kena belai, kena bentuk, kena jaga, kena semai, kena benihkan, kena airkan. Itulah dia keimanan. Saya boleh ibaratkan semacam kebun kita. Kebun kita tanamkan benih. Kalau kita tak jaga pokoknya, tak jaga benihnya, tak airkan benihnya, tak airkan pokoknya, tak jaga tempatnya, pokok itu tidak akan membiak, dengan dia akan mati berjalan. Macam itu iman kita. Kalau kita tak biarkan dengan subur, tak benihkan dengan benih-benih yang baik, tak imankan iman yang sempurna, tak berikan amal soleh yang baik, iman kita akan mati, gugur tengah jalan. Ini yang kita paling bimbang. Akhirnya kita mati dalam keadaan iman kita tidak ke mana-mana. Sedangkan di penghujung usia kita, kita akan dibangkit dengan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Quran Tuhan sebut kepada kita bahawa yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari akhirat nanti, kata Allah, tidak ada gunanya harta benda, anak pinak, keluarga, pangkat, kecuali illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera. Hati yang sejahtera tuan-tuan dalam maksud iman kita. Iman yang hidup, iman yang bertapak, iman yang bersemi, iman yang bersemadi. Iman itulah yang telah membawa kepada hati kita yang bersih kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah kita mesti meletakkan perkiraan yang sebenarnya. Jangan abaikan kewajipan agama. Amat malang. Amat malang jika ada antara kita yang abaikan kewajipan agama, yang tidak seronok dalam hidupnya melakukan amal yang soleh, bahkan benci amal yang soleh. Amat malang. Tetapi amat berjaya, beruntung, tuba, beruntunglah siapa dia tuan-tuan, orang cintakan amal yang soleh, yang sentiasa membenihkan imannya dengan benih-benih yang subur, diairkan dengan air-air ilmu, diairkan air-air keimanan, diairkan dengan air ilmu yang berterusan. Kalau ini yang dapat kita lakukan, insya-Allah iman kita makin sempurna, hidup kita makin diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Persoalannya ialah kita yang menentukan kehidupan kita. Sebab iman itu ada dalam dada kita, ada dalam diri kita, ada dalam hati kita. Orang yang tidak boleh membentuk iman kita, tapi kita yang bertanggungjawab membentuk iman kita. Maka jangan kita alfakan terhadap anugerah Allah Subhanahu wa taala. Dan ingatlah bahawa kita sentiasa hendaklah beringat-ingat, itulah kekuatan kita yang sebenar. Iman yang sempurna akan membawa kebaikan dunia, keselamatan akhirat. Iman yang rapuh, iman yang lemah, iman yang hancur akan meranapkan hidup dunia di akhir apatah lagi. Suatu kita nak, kita mahu, moga-moga Allah memberikan kita keimanan yang berterusan, keimanan yang berpanjangan, dan iman kita makin subur. Subur dengan sebab amal solah yang kita lakukan, subur dengan sebab ilmu yang kita cari,
subur sebab ketaatan kita yang mutlak kepada Allah Subhanahu wa taala, maka jangan cemari iman kita, rosakkan iman kita. Jangan sama sekali. Kalau kita rosakkan iman kita, binasalah hidup kita. Dan ingat pesanan ulama kita, iman bertambah dengan amal yang salah, iman berkurang dengan amal-amal yang tidak diradai oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah sekadar perbincangan kita di kali ini. Moga-moga Allah memperkasakan iman kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.